660 kes baru COVID-19 direkodkan setakat tengah hari tadi, menjadikan jumlah kumulatif kes positif 16,880 kes dengan 4 kematian dilaporkan. 350 kes sembuh turut direkodkan, jumlah tertinggi sejak pandemik melanda negara ini, sekaligus menjadikan jumlah kumulatif kes pulih 11,372 kes atau 67.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Berikut data situasi terkini COVID-19 di Malaysia, diikuti kes positif harian mengikut negeri.